السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب شرح لي صدري وهي تهنكو الله لهددك إني wa amri dan permudahkanlah urusanku wa hlul 'uqdatam min lisani dan uraikanlah kekeluan lidahku yafqahu qawli supaya mereka memahami kata-kataku ini sidang hadirin mukminin mudah-mudahan kita semua pada malam ini dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam ni sebab uh, ramai orang ada bercakap tentang angel. Nah, uh, ke okay, malam ni kena bercakap tentang angel jugalah. Kan? <laughs> uh, apa maksud angel? Kan? Uh, tuan-tuan sekalian, uh, kita dalam uh, dalam dakwah, dalam kita berdakwah kepada manusia, uh, kita dikendaki untuk mendahulukan husnuzon. Kita dikendaki untuk mendahulukan husnuzon. Mendahulukan berbaik sangka berbanding dengan suuzon. Ha suuzon ini kita hanya boleh suuzon apabila ada korinah qarinah yang tertentu. Jadi jikalau ada satu-satu perkataan yang disebut oleh seseorang itu selagi kita boleh takwil itu dengan takwilan yang baik berdasarkan kepada keadaan-keadaan yang tertentu, maka lebih baik kita mendahulukan husnuzon kita mendahulukan sangkaan yang baik berbanding dengan sangkaan yang buruk. Baik begitulah juga apabila dalam masyarakat kita sehari-dua ini bercakap tentang seorang tokoh negarawan dalam negara kita yang yang menyebut tentang dengan dengan menyebut istilah angel. Kan? Angel juga dia buat mistake kan. Jadi adakah bila angel buat mistake ini Uh, kita nak faham macam mana Sebab uh, dia bercakap dalam bahasa Inggeris Jadi adakah kita bila kita dengar uh, Dia menggunakan perkataan angel Dan dia kata mistake uh, Make mistake Maka itu merujuk kepada uh, Malaikat itu sendiri Ataupun perkataan angel itu merujuk kepada perkara yang lain Baik sedang hadirin sekalian uh, Kalau kita tengok dalam bahasa ni terutamanya pengalaman saya sendiri pun, tuan-tuan sekalian, bila kita uh, belajar undang-undang di UIA, di peringkat matrikulasi, kita akan belajar bahasa Inggeris dulu. Termasuk English Literature, kisus, uh, sastra Inggeris dan sebagainya. Jadi, bila kita uh, dieksposkan, didedahkan dengan kesusastraan Inggeris, uh, dengan subjek-subjek tertentu dalam bahasa Inggeris, jadi bila kita dengar orang bercakap dalam bahasa Inggeris, uh, kita tahu bahawa uh, cara untuk faham satu-satu ucapan, tulisan, perkataan tertentu dan sebagainya Dia ada disiplin dia Dia ada cara yang tertentu Dia bukan boleh main tangkap muat Kita translate macam tu, tak boleh kan? Apatah lagi kalau kita nak hukum orang tu sebagai rosak akidah Sebelum kita nak hukum orang tu sebagai rosak akidah Kita kena ada disiplin yang tertentu method ataupun metodologi yang tertentu, cara yang tertentu supaya bila kita hukum orang itu kita hukum dengan cara yang tepat dengan cara yang betul. Kita tidak mahu bila kita dengar satu perkataan tiba-tiba kita hukum dengan cara yang salah. Ini akan mendatangkan kezaliman kepada orang yang terlibat. Kalau tuan-tuan masih ingat, saya pernah buat contoh sebelum ini. Dalam kuliah saya, contoh macam saya orang Kelantan saya sebut bahawa uh, tuak tu sedap. Kan air tuak sedap. Orang Pinang dengan orang Kedah kalau dengar air tuak kata ustaz ni teruk ah. <laughs> kan? Duk minum benda haram. Kan? Ha, tapi tuan-tuan tak apalah sebab tuan-tuan dah kenal saya. Tuan-tuan tahu ini ustaz ni orang Kelantan, mungkin dia maksud tuak Kelantan tu air nira, kan? Yang orang belah Kedah, belah Pinang faham air nira tu. Ha, di di belah utara ni kalau sebut tuak yang dah, orang kata yang dah masam tu Yang dah berbuih, yang dah mabuk Jadi, tapi uh, Bagi saya pula Bila saya bercakap, saya guna istilah uh, tuak Saya kena tahu audien yang ada kan? Khususnya kalau saya bercakap di Kedah atau di Penang uh, Kalau boleh, kalau sebut tuak tu Kita kena bagi faham Apa yang kita maksudkan dengan tuak Supaya tidak menimbulkan kekeliruan uh, Jadi itu yang sepatutnya kita Uh, apa ni kita mengambil sikap yang lebih adil dalam perkara-perkara yang macam ni. Baik, kalau tuan-tuan tengok uh, dalam istilah uh, bahasa Inggeris, kalau dia kata contohnya you are an angel, kan? You are an angel. Kamu ni malaikat. Kalau kita terjemah secara literal, kamu ni malaikat. Dia bukan maksud kamu ni malaikat, tapi nak kata kamu ni bagus sungguh, kan? You are sweet or you are perfect. Kan. Kamu ni betul-betul bagus. Bila dia sebut you are an angel, dia bukan kata kita ni malaikat. Maksudnya kamu ni perfect. Itu cara orang putih bercakap. Kan? Lepas ni boleh kita try. Kan? <laughs> oh, hi sir. Kan? <laughs> dengan slang tu kan, dengan cara sebut tu, bibik gerak sikit Bunyi dalam kan. <laughs> kan? You are an angel, kan? Kita puji orang tu. Bahawa orang tu dia ni bagus sungguh itu itu maksud dia. Itu maksud dia. Jadi bila dia kata you are an angel, bukan dia kata kita ni malaikat, tapi dia kata kita ni bagus sungguh, kan? Kita ni perfect dan sebagainya. Baik. Sama juga bila dia kata uh, on the side of the angels, kan? On the side of the angels. Maksudnya uh, behaving in in a kind or of charitable way, supporting such actions. Uh, Mana kita ni dibelah orang buat baik. Itu maksud On the side of the angels. Jadi bukan kata kita ni du, uh, di sebelah malaikat, bukan. Tapi kita ni berpihak ataupun kita ni uh, berkelakuan bertindak berdasarkan dengan cara yang betul, uh, dengan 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 jalan yang betul. Ataupun satu lagi <coughs> angel in the house, kan? Tuan-tuan ada tak angel in the house? Kan? Siapa dia angel in the house? <coughs> angel in the house tu isteri kita. Kan? Isteri kita yang subservient, pure Devoted to her husband and family Itu ha, angel in the house Jadi lepas ni balik Oh you are my angel in the house Haa ah, kan ah, Lepas tu bini kita kata Apa abang ni belajar sunnah apa ni Balik-balik speaking ni Haa ah, kan Haa ah, tak Kita nak practice kan <laughs> Nak practice Maksudnya angel in the house Bukan kita nak cakap Ada malaikat dalam rumah kita Memang ada malaikat kan Malaikat ada dalam rumah Dalam majlis yang diberkati Majlis ilmu Dalam masjid dan sebagainya Tapi maksud angel in the house merujuk kepada isteri kita. Jadi ini antara istilah-istilah yang diguna pakai oleh orang yang biasa bercakap bahasa Inggeris di rumah. Tuan-tuan ni saya tak tahu lah bercakap bahasa apa kat rumah <laughs> kan? ha. Kalau tuan-tuan bercakap -tuan pinang kat rumah Tiba-tiba nak cakap orang putih ada jadi Ada <laughs> kekok tu adalah kekok kan? Jadi orang yang memang Dia kat rumah pun cakap orang putih Tengah masak pun cakap orang putih Mimpi mengigau pun orang putih Ha, jadi orang macam ni dia dia memang cara dia dia bercakap tu memang cara orang putih. Jadi bila dia bercakap kita kena hati-hati. Jadi kita tak boleh mudah untuk buat kesimpulan bahawa uh, yang dia cakap tu kita pergi faham secara literally kan secara literal tak boleh. Ha, itu itu cara yang salah tuan-tuan sekalian. Baik, itu satu. Kan. Yang kedua, timbul pula persoalan. Kan? Yang duk sokong belah uh, negarawan kita ni kata Ya malaikat pun ada buat salah juga. <laughs> kan? <No. laughs> dia nak kata, yang kawan ni pun tak tahu makna angel apa, dia tak tahu. Dia fikir macam mana nak pertahan ni. Dia kata malaikat pun memang ada buat salah. Yang belah tak setuju ni pula dia kata malaikat mana salah, malaikat maksum. Ha kan? Malaikat tak pernah buat salah. Malaikat melaksanakan semua yang diperintahkan oleh Allah. Baik. Jadi kita nak ambil peluang malam ni nak tengok apa yang para ulama bahaskan tentang uh, istilah kemaksuman maksumnya malaikat-malaikat Allah kan adakah maksum itu maksud dia ialah malaikat ni tak pernah buat sebarang kesalahan tak pernah buat sebarang kesilapan ataupun maksud maksum itu ialah hanya merujuk bahawa malaikat tidak menderhaka kepada Allah ataupun tidak menentang Allah dia boleh melakukan kesilapan sebagaimana makhluk-makhluk lain silap Kan? sebagaimana Nabi-Nabi Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam lain silap. Maksum. Tetapi ada melakukan kesilapan. Kan? Ada dalam Quran dan juga ada dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada malam ni tuan-tuan sekalian kita nak tengok. Yang kata maksum ni apa dia? Supaya kita boleh dapat satu gambaran yang betul tentang masalah ni. Yang pertama tuan dan sekalian Bila kita kata malaikat Kita nak tahu Yang kata malaikat ni apa dia Nombor satu Pihak yang kata Bahawa uh, Malaikat ni juga buat salah Mereka berdalilkan kepada Iblis yang Ingkar kepada perintah Allah Ta'ala Untuk sujud kepada Kejadian Nabi Adam AS Ini ada sekelompok Para ulama' yang berhujah sedemikian Kan, bila dicerita wa idzulna lil malaikati sajudu li adam fa sajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kan? Jadi bila disebut bahawa wa idzulna lil malaikati sajudu li adam fa Kan? Ketika mana ingatlah tatkala kami berkata kepada kami perintahkan kepada para malaikat. Mana dalam Ayat tu, depan tu disebut para malaikat. Jadi dalam para malaikat tu ada iblis. Jadi satu kelompok para ulama mengatakan bahawa peristiwa itu menjadi bukti bahawa malaikat buat salah. Malaikat buat salah dan ingkar kepada perintah Allah. Dan malaikat yang ingkar kepada perintah Allah Taala itu namanya iblis. Ini kelompok yang pertama yang berpendapat sedemikian. Kelompok yang kedua dia tak setuju dengan Uh, pendapat yang kata iblis tu daripada malaikat. Dia kata perintah itu di, dikatakan kepada para malaikat. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu kan illa iblis. Jadi illa iblis itu bukan menunjukkan bahawa iblis itu adalah malaikat. Tetapi iblis berada di kalangan malaikat. Kan? Katalah saya bercakap kepada orang pinang. Kan? saya bercakap kepada orang pinang supaya pakat-pakat datang melaka tapi soalannya semua ni orang pinang ke ada seorang orang kelantan seorang pula orang tengannu kan mana ada orang kelantan ada orang kedah ada orang johor yang berada di tengah-tengah di kalangan orang pulau pinang ha, dia itu pendapat yang kedua dan pendapat yang kedua ni yang diterjihkan oleh para ulama sebab mereka mengatakan bahawa iblis ini dicipta oleh Allah taala daripada api Kan? Buktinya apa? Dalam Quran kata kan apa ni khalaqtani min na'ar ada kata ana khairu minhu kan khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku daripada api. Mana kalau engkau ciptakan dia Nabi Adam itu daripada tanah. Jadi maknanya iblis ni dan ini disebut dalam Al-Quran menunjukkan kepada kepada kita iblis dicipta daripada api. Sedangkan malaikat Allah Taala dibuat daripada, diciptakan oleh Allah Ta'ala daripada nur. Daripada cahaya. Dan api dengan cahaya berbeza. Ini disebut dalam sahih imam muslim. Iaitu, yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut, Khuliqatil malaikatu min nur. Malaikat telah diciptakan daripada cahaya. Ini disebut dalam dalam sahih imam muslim. Jadi, malaikat diciptakan daripada cahaya, manakala iblis diciptakan daripada api, itu adalah bukti menunjukkan bahawa iblis dengan malaikat ni bukan sama. Ha iblis bukan di kalangan malaikat. Maka antara dua pendapat tadi, jumhur ulama mentarjihkan pendapat yang kedua untuk mengatakan bahawa yang enggan sujud itu bukan malaikat. Tapi iblis. Ha malaikat semua tanpa kecuali. Semua malaikat akur kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Itu satu. Kemudian tuan-tuan sekalian, apa peranan ataupun fungsi malaikat-malaikat Allah Taala ni? Kenapa Allah Taala menciptakan para malaikat? Baik. Para malaikat ini dia menguruskan alam ini berdasarkan kepada kehendak, kepada iradah Allah Taala dan kepada masyid, berdasarkan masyiah Allah Taala. Berdasarkan iradah dan berdasarkan kepada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Malaikat ni benda yang dia buat semuanya berdasarkan kepada perintah Allah. Cuma sekarang timbul isu, adakah malaikat melaksanakan semua perintah Allah dengan maksud bahawa malaikat tidak derhaka kepada Allah dan tidak melakukan sebarang kesilapan ataupun maksud dia ialah malaikat melaksanakan segala perintah Allah Taala? Tetapi malaikat ada juga melakukan kesilapan. Ini merujuk kepada istilah kemaksuman ataupun maksumnya malaikat-malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti orang kata tu dia cakap pasal angel sikit je. Ya? Kan? Syarah tu dia pergi jauh. kan? <laughs> dia pergi jauh. Tuan dan sekalian pasal apa saya pilih tajuk ni? Sebab saya tengok perbahasan orang kita tu dia menjurus menjurus kepada beriman kepada malaikat. Ha, jadi kita nak perbetulkan dan kita nak tunjuk bagaimana apa yang para ulama sebut berkenaan dengan beriman kepada malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Contoh yang pertama kita tengok dalam uh, salah satu tafsir Ummahatut Tafasir dalam tafsir-tafsir induk antaranya tafsir Ar-Razi. Dan tafsir Ar-Razi. Dalam tafsir Ar-Razi uh, dia kata apa? Dia kata bahawa Uh, malaikat ni berdasarkan kepada majoriti ulama-ulama malaikat ni dia diciptakan oleh Allah Taala daripada cahaya satu kemudian adakah malaikat ni bentuk dia tak berubah Ar-Razi kata Imam Ar-Razi kata malaikat ni dia berubah berubah bentuk dia dia boleh berubah bentuk dia dan dia kata bahawa berbeza dengan apa yang difahami oleh golongan Kristian orang Kristian bila dia kata malaikat dia lain. Itu di sisi golongan Kristian dia kata malaikat adalah roh yang terpisah dari tubuh dia. Dan dia boleh bercakap dan dia ada sifat bersih dan sifat yang tidak bersih. Itu kefahaman yang ada di kalangan oleh orang-orang Kristian. -orang Manakala penyembah berhala pula, geng penyembah berhala, mereka ber berpendapat bahawa malaikat adalah bintang yang tugas dia memberi kebahagiaan kepada manusia dan juga memberikan kesengsaraan kepada manusia. Ini di kalangan sebahagian daripada agama penyembah berhala. Dan banyaklah uh, takrif-takrif -ta uh, di sisi uh, pelbagai agama yang ada di atas dunia ini. Kemudian tuan-tuan sekalian, kalau kita lihat bagaimana uh, kita lihat uh, contohnya sifat-sifat para malaikat Allah Ta'ala. Untuk kita faham bahawa malaikat ini, dia adakah dia akan lakukan kesilapan ataupun tidak. Yang pertamanya, dalam sahih uh, imam muslim, hadis Aisyah radhiyallahu anha, yang menyatakan bahawa malaikat ini diciptakan dari cahaya. Lepas tu jin daripada api, dan Adam alaihissalam diciptakan daripada apa yang telah diceritakan kepada kamu, iaitu tanah. Maknanya tiga ni berbeza kan? Okay. Uh, manusia Jin Dan malaikat Ini tiga makhluk ini berbeza Kejadian dia Maka para ulama mengatakan bahawa Malaikat adalah jawahir basitah Yang diberi akal Dan dia tidak memerlukan kepada tempat Dan dia kata dia boleh berhubung dengan jiwa dengan jiwa dengan jiwa manusia dan malaikat mempunyai Uh, apa ni pelbagai perkara dan mereka ini uh, apa yang disebut sebagai uh, dan dan mereka ini tidak uh, terkesan dengan tidur ataupun tidak terkesan dengan syahwah ataupun tidak terkesan dengan lalai yang ada syahwah jin kan yang ada syahwah manusia orang macam kita ni tapi malaikat dia tidak ada syahwah dan dia tidak lalai. Dan dia tidak tidur. Ini kelebihan yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada malaikat. Sehingga menyebabkan sebahagian ulama' mengatakan bahawa oleh kerana malaikat ni, dia tidak ada syahwah. Dan dia tidak ada sifat lalai. Dan dia tidak terkesan dengan apa orang kata tidur. Dia tidak mengantuk. Maka malaikat tidak melakukan kesilapan. Ini antara hujah para ulama' yang mengatakan bahawa malaikat dia tidak akan melakukan kesilapan. Baik. Kemudian kita tengok. Dia kata bahawa uh, Imam Al razi kata bahawa sifat yang ada pada malaikat ialah taat. Itu sifat malaikat. Sifat kita? Ha, ha, sifat kita kan? <laughs> ha, kita sifat Sifat kita macam mana? Orang kata uh, anak hang macam mana? Bila sebuah anak ni dalam kepala kita apa dia? Kenakalan dia ke? Pendiamnya dia ke rajin baca Quran ke itu maksud sifat kan bila orang kata uh, apa ni bini hang tu macam mana atau lelaki hang tu macam mana ayah hang tu macam mana orang tanya kan apa yang ter, yang nampak dalam kepala kita uh, sifat dia tu macam mana jadi para ulama menyebut bahawa uh, uh, para malaikat ini sifat dia Allah taat bila sebut malaikat Benda pertama yang muncul dalam benak kepala kita ialah ketaatan malaikat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu antara sebab kenapa ada ulama yang tak bersetuju kalau ada orang kata bahawa malaikat ni dia buat silap. Ini hujah uh, uh, golongan yang pertama. Baik. Kemudian dia kata apa? Dia kata bahawa uh, dan perkara-perkara yang orang nampak tu sebagai maksiat walaupun sebenarnya bukan maksiat yang orang nampak sebagai keburukan itu adalah tugas dia itu adalah tugas dia contohnya apa dia iaitu kalau kita baca dalam surah al tahrim Allah Taala menyebut tentang malaikat yang garang kan yang bengis yang menjaga neraka garang dia tu bengis dia tu kalau bahasa kita sekarang ni yang kita faham maksiat kan benda yang menyalahi agama kan kita dalam agama ni kita kita tak boleh nak bengis nak garang dengan orang tetapi sifat garang yang ada pada malaikat sifat bengis yang ada kepada malaikat itu sifat memusnahkan yang menyeksakan itu yang ada kepada malaikat itu adalah tugas yang Allah Taala berikan kepada malaikat maka dia bukan maksiat kan dia bukan maksiat itu antara hujah di sisi sebahagian daripada para ulama. Dan kalau kita tengok dalam Al-Quran banyak contohnya tentang ketakutan mereka kepada Allah, tentang sifat mereka yang tidak mendahului Allah Ta'ala dan sebagainya. Termasuk surah Al-Tahrim, Ya ayuhalladzina amanu. Apa ni qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhanna wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun shidad لا يعصون الله أمرهم ويفعلون ma يأمرون. mereka tidak berlaku maksiat, tidak derhaka kepada perintah Allah Taala, malah mereka melaksanakan segala perintah yang Allah Taala perintahkan kepada mereka. Satu. Yang kedua, para ulama bincang tentang kedudukan dan keutamaan para malaikat. Yang ni para ulama ulama khilaf. Kan? Siapa yang lebih utama? Adakah manusia yang lebih utama daripada malaikat ataupun malaikat yang lebih utama daripada manusia? Kan? Yang ni manusia para ulama khilaf. Ada yang berpendapat bahawa rasul di kalangan manusia lebih utama daripada para malaikat. Dan ada yang berpendapat bahawa malaikat yang lebih yang lebih utama. Tapi selain daripada rasul. Jadi itu antara uh, perbezaan pendapat di kalangan para ulama tentang hal ini. Kemudian sifat malaikat Satunya ialah malaikat dia tidak makan dan dia tidak minum Itu sifat yang ada pada malaikat Contohnya sifat malaikat yang menjadi tetamu kepada Nabi Ibrahim AS Yang mana pada masa itu Malaikat itu hadir Untuk menghancurkan kaum Nabi Lut yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala dan dalam kisah itu sebagaimana yang kita tahu bahawa mereka tidak menjamah makanan juadah yang disediakan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Kemudian tuan-tuan sekalian, malaikat ni pula dia ada kemampuan yang luar biasa, kan? Dia ada kemampuan yang luar biasa yang mana kita tak boleh nak bayang. Antaranya hebatnya malaikat ni dia junjung, dia bawa arasy Tuhan. Itu satu, kan? Yang tu kita tak tak, tak boleh nak bayang. Sebab arasy Tuhan ni tersangatlah luas, kan? sangatlah luas. Jadi kita tak boleh nak bayang bagaimana kekuatan yang dimiliki oleh malaikat-malaikat Allah Ta'ala sehingga mereka inilah yang boleh bawa apa yang kita panggil sebagai arash Allah. Kemudian satu lagi, malaikat yang meniup sangka kala di hari akhirat. Sehingga berlakunya apa yang dipanggil sebagai kiamat kepada dunia. Hancurnya dunia. Dan kita pada masa itu matilah sesiapa yang ada di langit dan sesiapa yang ada di bumi. Maka pada masa itu kita tak boleh nak bayang bagaimana hebatnya malaikat-malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu antara gambaran kepada kita bagaimana kehebatan dan kekuatan yang dimiliki oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sekarang kita tengok bagaimana para ulama berbeza pendapat tentang ketaatan malaikat. Baik. Ada yang mengatakan bahawa mereka memang taat kepada Allah tanpa melakukan sebarang penderhakaan kepada Allah. Sebab mereka sentiasa bertasbih kepada Allah Ta'ala dan tidak pernah berhenti daripada bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Cuma para ulama berbeza pendapat. Bila malaikat bertasbih, macam mana cara malaikat itu bertasbih? Apa maksud malaikat bertasbih? Antaranya Ibnu Mas'ud dengan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Dia kata tasbih malaikat ialah dengan maksud mereka semayang. Bertasbih tu maksud dia dia semayang. Sebab tuan-tuan bila kita tengok satu-satu perkataan dia ada makna. Dia ada makna yang tersendiri sebab tu kita kata bahawa bila kita dengar satu perkataan kita nak kena faham. Perkataan tu maksud dia apa? Adakah bila kita kata malaikat bertasbih maksud dia malaikat tu bertasbih subhanallah sebagaimana yang kita duduk bertasbih ataupun malaikat bertasbih makna dia dengan makna lain macam yang disebut oleh Ibnu Mas'ud dengan Ibnu Abbas bahawa malaikat bertasbih dengan maksud malaikat bersembahyang. Malaikat juga menunaikan solat. Baik. Itu satu pendapat. Itu satu pendapat. Manakala Qatadah kata malaikat bertasbih bila dia kata malaikat bertasbih maksudnya malaikat bertasbih sama seperti kita bertasbih kita bertasbih ni kita meniru tasbih yang dilakukan oleh malaikat-malaikat Allah taala. Kita menyebut subhanallah kan maha suci Allah kerana meniru perbuatan para malaikat yang beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini juga pendapat yang dipegang dan disokong oleh Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu taala. Imam Qurtubi juga kata bahawa bila bila Quran menyebut uh, malaikat bertasbih Maksud dia malaikat memang bertasbih dan tasbih dia sama macam kita duk tasbih kan subhanallah dan seumpamanya dan antaranya ialah riwayat daripada Abu Dharr bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya apakah ucapan yang paling afdal maka ucapan yang paling afdal nabi jawab ialah apa yang diucapkan oleh oleh Allah untuk para malaikat Apa dia yang Allah Taala pilih untuk para malaikat bertasbih iaitu subhanallahi wa bihamdi. Kan? Sebagaimana kita duduk semayang, kita duduk, sebut subhanallahi wa bihamdi. Ataupun di luar semayang, kita duduk baca subhanallahi wa bihamdi. Maka itu adalah antara ucapan yang afdal, yang Allah Ta'ala pilih untuk para malaikat. Dan yang itulah yang kita duduk amal sekarang. Sebab itu kita kata bahawa, ber, apa ni, berzikir kepada Allah Ta'ala, kita tak perlu cari hak pelik-pelik. Kan? Hak mana yang dah ada yang kita duduk belajar itu, itulah antara yang terbaik. Ha, tapi kita biasalah, kita nak, nak cari hak pelik, ha, kan ha, bila hak pelik pada orang ni, kita boleh kalau orang Kelantan kata, boleh suhu kat orang ha, kan, boleh uh, boleh cerita kat orang ha, kan? macam makan burger lah, burger semua orang makan burger lah tapi kalau boleh makan burger hak 14 tingkat tu ha, hak tu kira A ha, orang kita ada lagu tu ha, kan, dia sama sama dengan kita makan nasi kandak kan nasi kandak ni semua orang makan nasi kandak nasi kandak belah sini ada belah sana ada tapi kalau jumpa hak pelik sikit ah ha, tu yang kita nak nak balik cerita dekat kawan-kawan tu jadi orang kita ni buat ibadat pun lagu tu juga dia kalau boleh dia nak hak pelik supaya dia boleh a uh, tunjuk kat orang ha, yang dia ni unik ha, dia ni lebih istimewa sedangkan hak yang kita nak belajar itulah antara ucapan ataupun tasbih yang paling afdal yang diajarkan kepada kita oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari tuan-tuan Abdul Rahman berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra dan Mi'raj dia dengar satu tasbih dia dengar satu tasbih dan ini disebut oleh uh, Al Imam Al Qurtubi iaitu subah iaitu apa ni subhana rabbi apa ni aliyul a'la subhanahu wa ta'ala dia dengar pada malam itu dan ini antara contoh-contoh uh, yang para ulama sebut tentang tasbih-tasbih yang diucapkan oleh para malaikat Allah Ta'ala yang mana kita sebagai manusia kemudiannya mengikuti apa yang dilakukan oleh para malaikat untuk menunjukkan ketaatan yang dilakukan oleh para malaikat Allah Subhanahu Wa Ta'ala Selain daripada itu apa pendapat jumhur tentang maksumnya malaikat adakah malaikat ni maksum bermaksud dia terlindung daripada melakukan sebarang kesilapan ataupun ketaatan dia kepada Allah tapi dia ada juga silap. Kesilapan yang tidak mencacatkan ketaatan dia kepada Allah. Dia bukan dia bukan derhaka kepada Allah tapi dia ada silap yang tidak menjejaskan ketaatan dia kepada Allah. Dia tetap taat tapi dia ada kesilapan-kesilapan yang kita kata genuine case. Genuine, good faith dia bukan kata berdosa kepada Allah. Jumhur ulama berpendapat bahawa malaikat bila disebut sebagai maksum tidaklah bermaksud bahawa malaikat tidak pernah buat salah. Ini pendapat jumhur. Tadi kita sebut pendapat pertama kan. Pendapat pertama kata malaikat langsung tidak melakukan kesilapan. Malaikat maksum dan dia tidak melakukan sebarang perkara yang melanggar titah perintah Allah taala. Itu pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua kata, dia kata bahawa jumhur ulama berpendapat bahawa walaupun malaikat itu maksum atau dikenali sebagai maksum, tetapi kemaksuman para malaikat tidak menjamin mereka terhindar daripada melakukan sebarang kesilapan ataupun kesalahan. Antaranya tuan-tuan sekalian ialah apabila Uh, apabila para malaikat dalam surah uh, Al-Baqarah Ayat yang ke-30 Kalau kita tu anda masih ingat uh, Apabila Allah Ta'ala berfirman kepada para malaikat uh, Bahawa Allah Ta'ala akan menjadikan uh, Ini ja'ilu fil ardi khalifah kan, Bahawa aku akan jadikan atas muka bumi ini khalifah uh, Manusia yang akan jadi khalifah Mentadbir atas bumi ini Yang tu yang malaikat Uh, bantah malaikat pertikaikan dengan, dengan malaikat mengatakan adakah akan akan menciptakan di bumi ini golongan yang akan membuat kerosakan di muka bumi dan menumpahkan darah kan ini yang dipersoalkan jadi apa yang disebut oleh malaikat ini para mufassirun kata malaikat mencela maksiat yang dilakukan oleh Adam alaihi salam ataupun keturunan Adam alaihi salam mana tidak setujunya malaikat dengan penciptaan Adam itu menunjukkan bahawa malaikat silap dalam uh, malaikat silap di dalam memberikan pendapat dia berkenaan dengan Adam alaihissalam. Ini hujah yang dipegang oleh para ulama yang selari dengan pendapat jumhur. Baik, untuk mengatakan bahawa malaikat juga melakukan kesilapan. Baik. Maka mereka dan maka mereka mengatakan bahawa uh, bahawa ayat ini juga antara dua kelompok ulama ini mereka menggunakan ayat yang sama tapi hujah yang berbeza. Kelompok yang pertama tadi yang kata malaikat tak pernah melakukan kesilapan, mereka kata bahawa ayat surah Al-Baqarah ayat 30 ini menjadi hujah bahawa Adam dengan keturunan dia manusia ni menumpahkan darah. Berlaku perbalahan dan sebagainya. Tapi malaikat tak pernah buat macam tu. Ayat yang sama tapi digunakan oleh dua kelompok ulama yang saling bertentangan antara satu sama lain. Jadi golongan yang kata bahawa uh, bahawa malaikat ini dia bersih daripada dosa dan bersih daripada kesembarang kesilapan menggunakan surah baqarah ayat 30 untuk mengatakan bahawa yang silapnya manusia. Malaikat tak pernah buat silap. Tetapi ulama yang kedua, jumhur ulama kata ayat ini dalil menunjukkan bahawa bahawa para, para malaikat ni silap kerana malaikat bila dia bagi pendapat dia kepada Allah Taala, Allah Taala telah menidakkan menidakkan kebenaran pendapat malaikat itu. Ucapan malaikat itu. Maka ini menunjukkan bahawa apa yang disebut oleh malaikat itu adalah tidak benar. Maka malaikat juga melakukan kesilapan. Itu dipegang oleh jumhur ulama. Dan mereka mengatakan bahawa sebagaimana pendapat Imam Ar-Razi bahawa malaikat tidak maksum. Ha, malaikat tidak maksum. Jadi kalau orang kata, ni duk bergaduh ni macam mana ni? Ada yang kata malaikat maksum, ada mala ada orang kata malaikat tidak maksum, kita kata khilaf. <laughs> kan? Kita kata khilaf. Ha, jangan duk bergaduh sangat benda lagu ni. Siapa nak kata malaikat maksum? Dia, dengan maksud, maksum itu langsung tidak melakukan kesilapan. Kita kata, ya, ada pendapat sedemikian. Dan ini disebut oleh para mufassirun, termasuk Imam Al-Razi dan sebagainya. Lepas tu ada yang kata, tak, malaikat juga ada buat silap. Malaikat tidak maksum dalam erti kata yang kita duk faham selama ni. Tak pernah melakukan kesilapan. Kita kata, itu pun betul juga kerana ada ulama yang berpendapat sedemikian. Tapi orang kata takkan dua-dua betul. Ya, takkan dua-dua betul. Kita kata bahawa sikap kita dalam masalah ini ialah sebagaimana perkara-perkara khilaf yang lain. Kita tengok berdasarkan kepada dalil yang mana lebih menenangkan hati kita. Kan? Yang mana lebih kita rasa lebih dekat kepada kebenaran. Sebab kita nak paksa orang untuk terima pendapat kita tak boleh. Ha, kita bagi pendapat ini antara apa yang disebut oleh para ulama' Maka jika orang kata bahawa pendapat dia lebih benar, fadal. Kerana itu juga pendapat di kalangan ulama' yang muktabar. Baik. Satu, satu antara hujah-hujah yang dibuat oleh para ulama. Dia kata bahawa perkataan malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi ini. Kan? Okay. Lalu malaikat berkata, kenapa engkau hendak menjadikan khalifah di bumi itu, orang yang akan membuat kerosakan padanya dan menumpahkan darah. Maka dia kata, ini menunjukkan bahawa malaikat membantah apa yang Allah Taala lakukan dan mereka berpendapat bahawa ini antara dosa yang besar. Ini antara dosa yang besar, membantah uh, perintah daripada Allah. Sebagaimana uh, iblis membantah kan, sebagaimana iblis membantah Allah Taala apabila Allah Taala uh, sebut dalam Quran wa iz lil malaikati isjudu li adama illa iblis ayat tu. Jadi dia kata Sebagaimana iblis membantah perintah Allah, maka itu adalah satu dosa besar. Maka bila cerita yang kata malaikat membantah bahawa Allah Taala ingin menjadikan khalifah di atas muka bumi, itu tidak di, tidak dipersetujui oleh para malaikat, itu juga adalah satu kesilapan yang besar yang dilakukan oleh malaikat. Ini antara hujah yang dipegang oleh para ulama untuk mengatakan bahawa malaikat juga silap. Kan? Malaikat juga silap. Dan ini diabadikan dalam Al-Quran. Kita boleh baca Al-Quran. Bagaimana bantahan para malaikat terhadap apa yang Allah Ta'ala ciptakan atas muka bumi ini. Satu. Yang kedua, mereka kata bahawa bila malaikat ni, bercak, apa ni berbicara dengan Allah Ta'ala dan keturunan Adam AS, maka dia kata itu ribah. Itu mengumpat. Malaikat juga mengumpat. Malaikat tak setuju dengan dengan Nabi Adam AS dan bercakap dengan Allah Ta'ala. Maka itu adalah ribah. Dan mereka mengatakan bahawa ribah antara dosa besar. Maka itu mereka kata bahawa malaikat juga melakukan kesilapan. Dan apabila malaikat memuji diri mereka sendiri dengan dengan uh, apa ni dengan mempertikaikan dengan membuat perbandingan tentang keturunan Adam alaihi salam iaitu malaikat ini kami sentiasa bertasbih dan memujimu. Ma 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 maksudnya, malaikat mengangkat diri dia. Ini antara hujah-hujah yang dibuat oleh uh, para ulama untuk mengatakan bahawa malaikat juga telah mengangkat diri mereka berbanding dengan Nabi Adam AS. Sebagai, sebagaimana Iblis kata, Ana khairu minhu. Kan, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku lebih baik daripada Adam. Engkau ciptakan aku daripada api, manakala engkau ciptakan dia daripada tanah. Jadi apa beza dengan malaikat yang mengatakan bahawa ah, kami ini sentiasa bertasbih dan memujimu. Kan? Kenapa perlu untuk diciptakan manusia? Diciptakan Adam AS. Sedangkan kami sentiasa memujimu, bertasbih kepadamu. Maka ini perbandingan yang dibuat oleh para ulama untuk mengatakan bahawa malaikat juga melakukan kesilapan dalam ketika mana perbicaraan mereka itu disebutkan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Kemudian kita tengok bahawa apabila Allah Ta'ala perintahkan kepada kepada para malaikat supaya menyebut nama-nama nama-nama benda di alam ni. Kan? Apabila Allah Ta'ala mengajar kepada Nabi Adam AS nama-nama benda dan Adam AS mengetahui nama-nama benda yang tidak diketahui oleh para malaikat Allah Ta'ala. Maka itu menunjukkan bahawa apa yang disuarakan oleh malaikat itu silap. Kan? silap. Yang betulnya ialah tindakan Allah. Yang betulnya ialah penciptaan Adam AS oleh Allah SWT. Maka itu bukti bahawa malaikat melakukan kesilapan. Terutamanya apabila mempertikaikan uh, Allah Taala yang menciptakan uh, Nabi Adam AS. Jadi itu antara hujah yang disebut oleh uh, para ulama apabila membandingkan tentang hal-hal yang sedemikian. Cumanya tuan-tuan sekalian, uh, para ulama bila menyebut tentang maksum, mereka kata bahawa maksum ni dia ada mak maksud dia yang tertentu. Kan? Kita tak boleh kata maksum ni maksud dia langsung tidak melakukan ke langsung tidak melakukan kesalahan. Maksum ni dia ada dengan maksud yang tertentu. Maka dengan sebab itu bila kita kata nabi tu maksum tidak bermaksud nabi tidak pernah melakukan kesilapan. Buktinya bila dalam Quran sebut abasawatawalla kan abasawatawalla menunjukkan bahawa adanya teguran daripada Allah Taala kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan dalam tindakan dalam kes uh, apa ni ayat abasawatawalla maka itu menunjukkan bahawa nabi tu maksum tetapi kemaksub, tapi kemaksuman nabi tidaklah menjadi hujah untuk mengatakan bahawa Nabi tidak pernah melakukan kesilapan. Benda yang sama tuan-tuan sekalian, malaikat tu maksum. Tetapi kemaksuman malaikat tidak bermaksud bahawa malaikat tidak pernah melakukan kesilapan. Sebab yang tak pernah silap ni, tak pernah salah ni Tuhan je. Yang tak pernah silap, tak pernah salah. Allahu Azza wa Jal. Sahaja yang tak pernah silap dan tak pernah salah. Nabi pernah salah, Nabi pernah silap dan tuan-tuan tengok sejak cerita kisah-kisah Nabi daripada Nabi Adam AS, Nabi Nuh dan sebagainya, Nabi Lut sampai kepada Nabi Musa, Nabi Isa sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah-kisah mereka itu dipenuhi dengan teguran-teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Yunus dalam dalam ikan yang cerita dalam kisah Nun kan, ikan Nun kita dapati juga mengandungi teguran daripada Allah Ta'ala kepada Nabi Yunus. Sedangkan kita mengetahui bahawa Nabi Yunus termasuk di kalangan para ambia yang mana mereka ini maksum di sisi Allah Ta'ala. Jadi sebab itu para ulama mengatakan bahawa maksum ni kita kena faham. Maksud apa maksum? Ha, kita jangan faham maksum itu ialah langsung tidak pernah melakukan kesalahan. Baik, antaranya ialah yang dikatakan maksum ataupun ismah dalam bahasa Arab dia berasal daripada perkataan asama kan asama Imam Ibn Qutaibah rahimahullahu taala dia kata asama dengan dengan makna mana'a dengan, dengan makna mana'a al usmah dalam agama iaitu terjaga daripada maksiat bila terjaga daripada maksiat tidak semestinya maksud dia tak pernah melakukan kesilapan dia mungkin silap dan mungkin beberapa kali melakukan kesilapan tetapi ismah maknanya terjaga daripada kemaksiatan kepada Allah taala. Cuma ulama golongan yang tak setuju, mereka mengatakan bahawa kesilapan itulah yang dipanggil sebagai maksiat. Ha dia, dia hujah macam tu pula. Jadi itu antara uh, apa ni perbahasan yang dibuat oleh para ulama. Tetapi di sisi hadis sunnah wal jamaah kemaksuman itu ialah sifat yang ada kepada semua nabi-nabi dan rasul-rasul alaihimussalatu wassalam maksud maksum di situ ialah terjaga da daripada melakukan kesilapan dalam menyampaikan agama itu maksud dia bukan maksud dia tak pernah buat dosa mereka kata bahawa maksud uh, maksum para nabi ini terjaga daripada dosa besar tetapi tidak terjaga daripada dosa kecil. Tidak terjaga daripada lupa. Dan tidak terjaga daripada kekeliruan. Sampai Nabi kita sendiri pun pernah semayang. Kan, uh, silap bilangan rakaat. Uh, silap bilangan rakaat. Tapi tuan-tuan jangan pula kata bila tersilap rakaat oh, ni sunnah nabi ni. Tersilap bila bilangan rakaat tak bukan masalah sunnah tapi masalahnya nabi pernah melakukan uh, solat dengan tersilap bilangan rakaat. Maka bezanya apabila mereka ini maksum, apabila mereka melakukan kesilapan dan kesalahan, maka Allah Subhanahu Wa Taala segera memperbetulkan mereka. Itu keistimewaan yang ada kepada golongan yang disebut sebagai maksum di sisi agama kita. Jadi ini ini yang disebut dalam fatwa lajnah daimah lil buhusil ilmiyah wal ifta dengan mengatakan bahawa para nabi dan rasul juga melakukan kesilapan. Tetapi Allah Ta'ala tidak membiarkan mereka dalam kesalahan mereka. Bahkan Allah menjelaskan kesalahan mereka kepada mereka. Kerana kasih sayang Allah kepada mereka dan umatnya. Dan Allah Ta'ala memaafkan kesilapan mereka. Dan menerima taubat mereka. Kerana kurnia dan rahmat daripada Allah Ta'ala. Berbeza dengan Iblis. Iblis dia buat silap tetapi dia berdegil dengan kesilapan yang dia lakukan dan iblis tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka kesimpulan dia tuan-tuan sekalian kita mengatakan bahawa kalau orang bertanyakan kepada kita kita mengatakan bahawa jumhur ulama berpendapat bahawa maksud uh, maksum yang ada kepada para malaikat itu tidak bermaksud bahawa tidak pernah melakukan kesilapan maknanya maksum yang ada kepada para malaikat maksud dia ialah uh, apa ni ma malaikat tidak derhaka kepada Allah tidak melakukan dosa kepada Allah tetapi malaikat juga ada kekeliruan yang tertentu kesilapan yang tertentu sebagaimana contoh ayat-ayat uh, Quran yang kita sebut sebentar tadi beberapa contoh yang tertentu mudah-mudahan tuan-tuan sekalian ada sedikit gambaran kepada kita dalam hal ini wallahu alam aku alqauli hada wa astagfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh